2? Dah buat? Sepatutnya dah buat lah, bukan dah buat, sepatutnya dah siap. Okay, nanti saya akan suruh hantar juga soalan-soalan yang saya akan pilih untuk tutorial chapter 2, so you should have done by now lah. Okay, so for chapter 3 macam saya cakap, very simple, pendek je. Sebenarnya chapter 2 pun sama. Okay, chapter 2 dengan chapter 3 ni very simple topic, pendek, and soalannya biasanya very straightforward. Okay, kamu cuma perlu fahamkan the little concept dekat situ sahaja, and then you good to go. Alright, so sekarang kita akan recap sikit untuk chapter 2 kita, which is dekat sini kita ada separable variables, integrating factors, and we have application. Okay, so separable variables should be no problem. Okay, sebab macam kamu pernah cakap macam mana nak tahu by using separable variables, dia kena ada dua lah, kita boleh separate kan benda tu, dia ada dua terms dekat situ. Okay, sepatutnya tak ada masalah dekat sini kecuali kalau kamu ada masalah dengan integration kamu. So for the whole topic chapter 2 ni, integration, basic integration kamu dah mesti kena okay lah. Okay, mesti kena power dah kat sini. Sebab kita tak nak dah pergi refer balik chapter 1, apa integrate ln x jadi apa, integrate cos jadi apa, integrate sin jadi apa. Sepatutnya by now basic integration kamu dah okay lah, termasuk technique of integration. Okay, by part, substitution, partial dan sebagainya. Sama juga untuk integrating factor ni, sikit susah, tapi as long as bila kamu dah dapat dalam bentuk standard form, should be no problem. Okay, the main thing, the first thing that you have to do kalau soalan tu kamu nak guna integrating factor, mesti kena jadikan dia dalam standard form. Okay, so kita guna simpi tanpa ada satu pun step yang kamu tinggal. Okay, termasuk multiply dengan product rule. Okay, untuk soalan assignment, make sure kamu buat betul-betul, jangan tinggalkan any working solutions lah. Okay, so for application yang susah sikit. Kamu kena fahamkan soalan lah, kena pandai membaca, kena fahamkan soalan tanya pasal apa yang kamu nak cari. Okay, tapi basically masih lagi benda yang sama. Okay, kita as long as kita tahu konsep dia dekat sini, let's say dia cakap pasal population. Okay, kalau population ini kita ada, okay, dp over dt, the population is directly proportional to apa kat sini. Alright, kalau dia cakap pasal radioactive decay, this is the concept, kamu akan start dengan ini. Sama juga Newton's law of cooling, sama juga untuk electric circuit. Okay, kalau soalan tu bagi dekat kamu equation tu tak ada masalah. You just go straight away from that lah. Okay, so macam biasa, kita nak cari satu equation yang membolehkan kita cari apa yang soalan minta. Okay, macam biasa kita perlu cari A dulu, kita perlu cari K dulu. Which is A is when T equals to 0, K is at given time lah. Alright, sama je untuk the whole thing, benda yang sama, kecuali electric circuit ni where you have to apply integrating factor. Okay, sometimes you can use separable, but most of the time for electric circuit kita akan apply integrating factor. Okay, so that's all for chapter 2. Very simple sebenarnya. So kita tengok sikit tutorial yang kawan-kawan kamu tanya ni. Adalah 2-3 orang yang tanya. So saya harap yang tak tanya tu dah siap lah. Boleh ke? Dah siap ke? Ada yang dah siap tutorial chapter 2? Ada yang dah siap ke? Dah, Miss. Dah? Ada, Miss. Dah. Okay, good. Kalau dah siap, bagus. Okay. By the way, siapa yang share tolong komen dekat Meet ni. Kita dah tak ada kelas F9, so we should have 98 people here. So banyak lagi kurang ni, tolak saya 3. So yang siapa yang share tu tolong komen dekat bawah. Alright, so let's take a look at this question, soalan 2B. So we have dy over dt equals to y sin t. So this is this question asks to find the particular solution which is given to us t and y. Okay, so ini satu term, ini satu term. So we know that we can separate t and y, okay, t terms and y term. So what you have to do is just separate 1 over y dy equals to sin t dt. Okay, that is your first step. Nama pun separable, first step dia mesti kena separatekan. So the second step is we have to integrate both sides. Integrate 1 over y dapat apa?
ln y. Ln y. Pi. Integrate sin t dapat apa? Be careful here. Integrate sin t dapat apa? Cos T, Miss. You sure? Negatif. Negative cos t. Negative. Negative cos t. So be careful dekat sini. Differentiate sin t positive cos. Integrate sin t negative cos t. Okay, plus c. So be careful, jangan buat silly mistakes lah. So kat sini kita ada negative cos t plus c. Okay, tak perlu jadikan y sebagai subjek dulu. We just substitute the given values here. Okay, tak perlu jadikan y sebagai subjek. Kalau kamu jadikan y sebagai subjek, kamu akan complicatekan the equation. Okay, so just leave it like that and then we substitute kan at y pi equals to 3, kita substitutekan. So we have ln 3 equals to negative cos pi plus c. Very, very important thing that you have to take note here for chapter 2 and in fact for chapter 3 and in fact untuk semua chapter sekalipun. Kalau cos, if the question give you pi ataupun dia bagi nombor sahaja, calculator mesti kena dalam radian. Okay, please take note. Calculator mesti kena dalam mode radian. So untuk apa-apa soalan, bila kamu nampak je ada trigo dekat sini, ada sin, ada cos, ada trigo punya term dekat dalam soalan tu, kamu pergi ambil calculator kamu terus check mode dia. Okay, sama ada dalam degree ataupun dalam radian. Okay, most of the questions akan dalam radian lah. Okay, degree biasanya untuk topik trigonometry sahaja biasanya lah. Okay, so please take note ini. Nampak je ada trigo, calculator mesti dalam mode radian. Okay, so here cos pi sama dengan apa? Negative 1. Negative 1. So negative 1, positive 1, which is we end up with ln 3 plus 1. Okay, ln 3 plus 1. Bukan 3 plus 1 dekat sini sekali ln 3 ni satu term. Okay, jangan kamu tambah pula 3 dengan 1, jangan macam-macam. Okay, plus 1, minus 1 dekat sini. Miss. Ya. Ya saya. Kenapa siapa yang panggil tadi? Tak adalah Miss, tak jadi. Jadi. Okay. So kita ada negative cos t minus ln 3 minus 1. Okay. So this is our c. Kita letak c kita kat sini. Sorry, ini plus. Okay. Alright, so that is the equation. So contoh nak jadikan y sebagai subjek. Mostly jawapan dekat belakang ialah y sebagai subjek. Okay. So apa yang kita kena buat ialah aim kita ialah nak jadikan y sebagai subjek. So we have to get rid of this ln. Okay. So kita kena exponent both side. Keyword both side. Okay. Maksudnya satu exponent sebelah kiri, satu exponent sebelah kanan. Bukan betul? Okay. Bukan exponent kan dia. Okay. Exponent both sides. Sebelah kiri satu, sebelah kanan satu. So you will have exponent ln y. So everything here, put here. So we will have negative cos t plus ln 3 minus 1. Ini yang ramai confused. Okay, tapi konsep dia lebih kurang sama je. Basically ini ialah index rule. Chapter 1 semester 1 yang dulu. Okay, so sini tak ada masalah lah. Y. Exponent dengan ln cancel akan jadi y sahaja. So here kalau tambah ni jadi apa? Tambah tolak ni jadi apa? Darab. Okay. Darab dengan eksponen ln 3 which is minus patutnya bahagi tapi tak apa, kita letak juga sebagai darab tapi kat sini negative 1 lah. Okay. So you know that eksponen negative cos t, biar sajalah eksponen negative cos t. What happened with eksponen ln 3? Akan jadi apa? 3. So 3 lah. 3. So 3. Yang ni memang tak boleh buat apa. Eksponen negative 1 tak boleh buat apa. Which is dia memang constant but it's okay. We can combinekan dengan yang ini. So you get 3 exponent negative cos t minus 1. Okay, as what given in the answer. So basically daripada sini ke sini ialah index rule kamu. Okay, semua pasal index rule. Lagi-lagi bila kamu tengok soalan objektif,
Nanti kamu akan tengok lah dalam quiz kamu nanti, kamu akan tengok ada certain jawapan yang macam kamu nampak lain daripada apa yang kamu dapat. Okay, ingat macam saya cakap dekat sini plus C ni ataupun nanti contoh nantilah kita tengok example lain lah. Okay, so boleh yang kat sini? Boleh? Boleh Miss. Boleh. Miss. So daripada sini ke sini tak patut ada masalah. Okay, daripada sini ke sini tak patut ada masalah. You should get full marks dekat sini. So sini dekat sini yang simplifykan, kalau tak confident biar je jawapan dia macam ni. Okay, kecuali untuk integrating factor you have to make y as the subject. Okay, so now, tapi kalau kamu jawab soalan objektif, kamu tak boleh, tak ada choice pun, kamu kena cari jawapan yang dia bagi. So it depends on the question lah. So okay, let's try question 3 kat sini. Soalan yang lebih kurang sama sebenarnya, cuma kita terus pergilah ke sini, kita ada y plus 2 dy equals to 1 over x plus 2 dx. Here we get ln y plus 2, here we get ln x plus 2 plus c. Okay, so we have y0 equals to 1, substitutekan, kita ada ln 3 equals to ln 2 plus c. Okay, what's gonna be your c? Your answer for c is ln 3 minus ln 2, boleh simplifykan tak? Boleh Miss. Jadi apa? Ln 3 over 2. Ln 3 over 2, okay? Ln 3 minus ln 2. Kamu jangan macam-macam buat ln 1, okay? Siapa buat ni, siapalah saya jumpa buat benda ni, saya tak mengaku kamu student saya. Okay. So sekarang ln 3 minus ln 2. Tadi index rule, so sekarang log rules pula. Okay, basically inilah basic mathematics. Log A minus log B dia akan jadi log A over B. So we have ln 3 over 2 dekat situ. Okay, so letak balik dalam equation kita, we should have ln y plus 2 equals to ln x plus 2 plus ln 3 over 2. Okay, you want to make your y as the subject, so kita exponent both side. Okay, keyword dia exponent both side. Satu exponent sebelah kiri, satu exponent sebelah kanan. Sama juga konsep dengan ln both side. Okay, kita tak ln setiap term yang ada dekat situ. Sekarang y plus 2 equals to exponent ln x plus 2 plus ln 3 over 2. Ini kamu nak sekalikan dulu pun tak ada masalah, boleh juga. Okay, sekalikan dululah. So here should be ln 3 over 2x plus 2. Ln y plus 2. So bila kita eksponenkan both side, kamu akan dapat y plus 2 equals to exponent ln 3 over 2 x plus 2, which is exponent dengan ln akan cancel, kita ada y plus 2 equals to 3 over 2 x plus 2. Okay, bawa 2 pergi sebelah, simplifykan, you should get the answer lah. Alright. So basically untuk separable dengan integrating factor ni, simplify the equation yang mungkin akan susah sikit. Okay, tapi macam saya cakap, basic konsep dia daripada nak separate kan ke integrating both side tu, kamu patutnya tak ada masalah. Okay. Okay, so before that, before kita pergi pada satu lagi soalan, kita tengok dulu kamu punya exit ticket ni. Ini ialah ET5, tak salah saya, soalan integrating factor. Okay, cuba tengok apa yang kawan-kamu buat salah dekat sini. Siapa boleh beritahu saya apa kesalahan dekat sini? Miss yang differentiate sin x. Differentiate sin x, betul? Betul. Okay, betul. So which is dapat 1 over u, betul? Integrate 1 over u, betul dapat ln u? Dekat bahagian M tu kan Miss? Bahagian M, belum kan? Here, kat sini mana saja? Anyone boleh nampak? Jawapan sepatutnya U sahaja. Yang di bawah tu Miss, dia cuma darab dengan sin x
je, bukan ln sin x. Yes. Okay. Okay, sebelum kita pergi part tu, dekat atas ni, sini dah betul dah sebenarnya. But the problem here is, kenapa boleh ada ln lagi dekat sini? Okay, exponent dengan ln, dia akan cancel out each other. So there shouldn't be ln dekat sini. Okay, tapi saya tak faham juga kenapa dia boleh pula dapat sin x dekat sini. Itu magic yang kamu akan nampak lah kalau kamu tanda exit ticket kamu ni. Okay, tiba-tiba dapat jawapan yang betul. Sebab tu saya tak nak bagi jawapan. Sebab dia tiba-tiba tu yang saya macam, saya pun pelik. Saya cuba bersangka baik pun saya tak tahu nak bersangka baik macam mana lagi. Okay. So here, remember your integrating factor tak semestinya kena ada ln. Okay. Contohlah kamu ada integrate 2. Px kamu ialah 2. Okay. So your integrating factor just simply akan jadi exponent 2x sahajalah. Tak perlu wujudkan ln pun. Okay. Ln dekat situ basically sebab kita integratekan 1 over u. Kita integratekan rational dekat situ. And then exponent dengan ln boleh cancel out each other. Okay, so that is one thing. So dekat sini, apa problem dekat sini? Which is ini macam terlari sangat konsep dia. Even though the answer is correct, tapi konsep dia sangat salah dekat sini. Apa benda yang salah? Siapa boleh bagi tahu saya? Dia pindah 1 over sin x keluar. Ya, kita tak pernah ada keluarkan expression kita. Okay, yang boleh dikeluarkan, yang boleh difactorizekan hanyalah constant. Okay, tak boleh keluarkan pun kamu punya sin x ke x ni tak boleh factorizekan. Okay, the only thing that you can factorize is the constant 2, 3, 4. Okay, itu sahaja. Walaupun kamu nak simplifykan the expression, cara tulis ni dah salah. Okay, kalau saya lah semak kamu punya assignment macam ni, kita akan tolak markah dekat sini. Jawapan akhir pun saya tak bagi markah. Okay, so konsep dekat sini dah salah. So please be careful, jangan buat benda yang bukan-bukan. Okay, so next soalan B. Yes, ini soalan, ini ramai sangat buat. Siapa boleh nampak apa kesalahan dekat sini? Ramai sangat yang buat ini. Ln 2x. Ln 2x. Okay. So ini betul. Okay. Dah dalam standard form. Betul. And then the person, this person, dia dapat kamu punya px is negative 1 over 2x. Correct. Betul, tak ada masalah. Okay. And then we want to find our integrating factor. We have to do exponent integrate px. So which is ini dia buat. Okay. The problem now. Betul tak integrate negative 1 over 2x tu dapat ln 2x, negative ln 2x? Betul ataupun tidak? Tidak, Miss. Apa yang tertinggal? Orang yang buat ni tolonglah bagi tahu apa yang kamu tertinggal. Anyone, apa yang tertinggal? Tak perlu letak dx. Tak perlu letak dx. Okay, itu memang penulisan lain salah. Penulisan salah. Ini jawapan ni sebenarnya pun salah. Apa yang tertinggal dekat situ? Siapa boleh beritahu saya? Saya tuliskanlah besar sikit. Inilah. Divide by 2. Divide by 2, correct. Okay, 1 over 2x dx, which is the person right ln 2x sahaja. Okay, ingat dalam integration mesti kena ada divide by differentiate something. Okay, differentiate power, differentiate dalam, differentiate kawan dia semualah. Okay, mesti kena ada divide by differentiate something. Okay, inilah selalu sangat jadi. Jalan kerja kamu dah cantik dah, okay. Dah cantik sangat, semua perfect lah. But there is only one problem dekat sini, tertinggal. Okay, please be careful, jangan lupa bahagi dengan 2. Okay, so the answer can be ln 2x over ataupun 1 over 2 ln 2x. Which is negatif lah kat sini. Okay, or saya pernah bagi tahu juga sebenarnya ini dalam integration mula-mula dulu. Dia tak nak pula. Ataupun kalau nampak constant, kita terus keluarkan constant. Which is dekat sini apa constant dia? Negative 1 over 2. 1 over 2. Which is we want to integrate 1 over
X. So straight away you will get negative 1 over 2 ln modulus X. Okay, jangan risau, sebelah kiri dengan sebelah kanan ialah benda yang sama. Only if here mesti kena bahagi dengan 2. Okay, so jangan risau yang modulus 2X dekat sini. Itu hanyalah constant sahaja. So it is still the same answer sebenarnya. Okay, perbezaan dia nanti akan datang dekat yang plus je lah. Sebab tu kita buat integration, ada constant of integration. Okay, jelas ke ini? Jelas? Jelas miss. Last. So ramai yang buat macam ni, tolong check balik walaupun saya tak komen dekat situ check working do correction. Siapa yang saya komen tu maksudnya betul-betul lah, tolonglah do correction. Betul-betul kesalahan yang tak dapat dimaafkan lagi. Siapa, macam saya cakap lah, whenever I return your exit ticket, please take a look at what you have done and what I marked. Okay, so please take a look at your work. Kalau tak, sia-sia je lah kamu buat. Alright, so that's it for integrating factor. Alamak, ada nama pula. Tapi tak apa, so okay. Okay, sebenarnya ini tak ada masalah sangat pun. Cuma saya nampak ramai yang buat benda yang sama, especially daripada satu kelas ni. Saya boleh bagi tahu saya salah apa? Siapa boleh nampak aku salah apa? Sini betul, sini betul, sini betul, sini betul, sini betul, sini betul. Apa yang tak betul dekat sini? Uish, semua orang dah tertidur. Dia punya N. Dia punya N, mana N? Mana satu N? Ni. Ya miss. Yes, N ni tu salah. Okay, and not dekat sini, and not. Yang ni saya rasa okey sikit lah. Ada yang dekat sini pun dah tak letak and not. Okay, dekat sini pun dia tak letak and not. Okay, and not ialah initial, okay, initial value of whatever we are looking for lah. Okay, mesti kena tulis and not. Tak kisahlah kamu nak tulis NA ke, NB ke, NC ke, mesti kena lain daripada N dekat sini. Okay, dia mesti kena lain. Kalau kamu tulis N equals to 5.66N, dia benda yang sama, which is I can cancel out N dengan N ni. So jawapan akhir akan jadi salah lah. Okay, please don't make silly mistake macam ni. Okay. So application saya tak rasa ada masalah, cuma saya sepanjang saya semak exit ticket kali ni lah saya rasa saya jumpa tiga pasangan yang hantar the exact same thing dekat saya. Okay, maksud saya kalau ini dia hantar, benda ni dia hantar, benda ni juga saya jumpa dekat kawan dia. Okay, bukan jawapan sama. Okay, jawapan sama saya tak apa, saya tak kisah lagi sebab memang jawapan dia itu pun kita tak boleh nak ubah pun. Okay, tulisan sama mungkin lah. Okay, saya pun tak adalah cakap saya ada kemampuan untuk tengok tulisan kamu and kenal kamu. Okay, tapi the thing is kawan kamu ni tiga pasangan bukan satu, tiga. Itu yang saya jumpa. Yang saya tak jumpa saya tak tahulah. Hantar benda yang sama. Okay, so kepada yang siapa yang buat tu saya dah bagi tahu, so please learn from mistake. Kamu tak boleh bodohkan saya. Kalau kamu bodohkan saya, kamu bodohkan diri kamu juga. Okay, whatever adalah yang bagi alasan, macam-macam lah alasan, nanti saya bagi tahu kamu guna dekat saya pula. Okay, so please don't do this. Okay, jangan buat macam ni. Kamu nak tiru, saya tak tahu. Kamu lebih baik kamu tak payah hantarlah daripada kamu tiru. Kamu tipu saya, kamu tipu diri kamu sendiri. Ini bukan tiru lah, ini bukan kita panggil tiru pun, ini dah plagiarism dah. Kalau kamu dekat universiti dah dapat kosong dah. Okay, the same thing happen here. Kalau untuk assignment kamu, saya jumpa benda ni. Okay, bukan setakat kamu ambil kerja kawan kamu. Dua-dua orang saya bagi kosong. Okay, yang bagi, yang tulis, dua-dua orang kosong. Okay, faham please, this is a very serious matter. Ini ialah latihan saja, saya boleh maafkan, but when it comes to your assignment, your PB marks, saya tak akan tolak ansur, saya tak akan tanya kamu, the marks will straight away jadi 0. Okay, so please jangan hantar sekadar nak hantar sahaja. Okay, boleh ke? Faham ke apa saya tengah cakap ni?
Boleh Yang tak miss. buat, tak ada masalah lah. Okay, good lah. Boleh miss. Yang buat tu kepada yang buat tu, tolong Okay. So let's continue last question for tutorial chapter 2. Question 14. Kawan kamu tadi ada tanya, Mas rasanya tanya soalan nombor 13. 13 saya dah bincang dalam lecture last month pula. Betul lah last week. So boleh tengok dulu video. Okay, so here's question 14. We have Newton's law of cooling. States that hot liquid at the temperature H cools at a rate dH over dt proportional to the difference between its temperature and temperature of the surrounding environment H0. Okay, so basically ayat dia daripada sini ke sini ialah konsep yang saya suruh kamu hafal tu lah. Okay, yang hijau tu basically ialah dH over dt proportional with negative K H minus, saya letak sebagai H0 lah dekat sini. Okay, which is H0 kamu ialah surrounding environment. Okay, bukan initial temperature sebab dia bagi tahu dekat sini surrounding environment punya temperature is H0. Okay, so the first question belum masuk dekat sini lagi, dia suruh show that H equals to AE negative KT plus H0. Okay, so apa yang kita kena buat basically ialah separable variables lah. Okay, so we have 1 over H minus H0 dH equals to negative K dt. Integrate both sides. Here should get ln H minus H0 equals to negative KT plus C. Sepatutnya ini kamu dah boleh buat sambil tutup mata Boleh ke buat sambil tutup mata? Yakin jap miss. Belum try miss. Boleh cuba. Nak try? Boleh cuba try. So here we should get H equals to AE negative KT plus H0. Okay, daripada sini ke sini tiba-tiba ada A, kenapa? Pergi balik tengok video, saya tak nak explain banyak-banyak kali. Okay, so dapat dah apa yang dia nak sebenarnya? Mana? AE negative KT plus H0. Okay, so belum masuk kepada soalan. The question said here, a hot tea at 76 degree is left in a room of 22 degrees Celsius. What is your surrounding temperature? 76 ke 22? 22. 22. Okay, so the experiment is on T. Okay, T tu ialah eksperimen kamu. Okay, a hot tea at 76 degrees Celsius. Okay, kita mulakan eksperimen bila T to 76 degrees Celsius. That means T equals to 0, H equals to 76 degrees Celsius. Eksperimen di-conduct dekat dalam room. That means the room is 22 degrees Celsius. So here we will have H equals to AE negative KT plus 22. Okay, 22 is your surrounding temperature. So the first question dia kata find the Newton's cooling equation. So we need to find A lah. So kita tahu nak cari A mestilah dekat T equals to 0, which is kita tahu T equals to 0 is at the start of the experiment. So the start of the experiment is when the hot tea is at 76 degrees Celsius. So here should be 76. So kita substitutekan AE0 plus 22. What's your answer for A? 54. 54. So we have the equation here, H equals to 54E negative KT plus 22. Okay, so apa-apa next kita akan refer dekat equation yang ini. Which is ini pun sebenarnya ialah jawapan kamu untuk soalan A. Okay, so next. Kenapa saya punya salah jadi? Okay, next. Dia kata using a container X, it is found that after 10 minutes in the room, the temperature of T has decreased by 10 degrees Celsius. When T equals to 10 minutes, so now kamu tahu kamu nak cari K. Okay, kamu nak cari K dulu. Sebab tu kita ada the next question dekat sini. When T equals to T,
when T equals to 10, your H is equals to apa? Since dia kata decrease by 10 degrees Celsius. 66. 56. Okay, decrease by, okay, dikurangkan sebanyak 10. Kalau dia kata decrease to, H kamu 10 lah. Okay, please baca soalan betul-betul. So dia kurang 10 degree, so we have the original temperature tadi ialah 76, so here should be 66. Okay, so substitute je balik dalam equation kita. 66 equals to 54 exponent negative 10k plus 22. So exponent negative 10k is equals to 66 minus 22 divided by 54 dapat berapa? Oh. 22/27. 22 over 27. Okay, so we want to find k, so we have to get rid exponent first. So we can ln both side, ln 22 over 27. Biar je macam tu, tak ada masalah. Okay, so bawa k pergi sebelah, divide everything by k, ataupun kita boleh tulis negative 1 over 10 ln 22 over 27. Okay, so that's going to be your k. Equation kita akan jadi h equals to 54 exponent. Dekat sini negatif, dekat sini pun negatif. So here should be positive. 1 over 10 ln 22 over 27 t plus 22. Okay. And the next question dia kata the temperature of the tea after 15 minutes. Okay. So just simply substitute 15 dekat sini lah. At t equals to 15, h equals to 54 exponent 1 over 10 ln 22 over 27 times 15. Okay. Please be careful bila kamu tekan calculator. Okay, tekan calculator, tekan 54, tekan exponent, tekan power. Satu, buat bracket untuk this thing first. Ataupun boleh terus tekan 15/10. Okay, this thing multiply by yang kat sini yang di sini, jangan multiplykan ini dengan yang ini. Alright, so ini sebenarnya basic mathematics tapi selalu sangat jadi kesalahan. Okay, so please be careful bila kamu tekan calculator. Lagi-lagi bila yang pakai calculator lama, calculator hitam yang lama tu. Berapa jawapan dia kat sini? Anyone? Six. 51. 6? T1? 0.72. 72 degree Celsius. Okay, so ini tak ada masalah lah. Very basic question. Okay, so sepatutnya the whole thing tak boleh ada masalah. Okay, patut dapat full marks dekat sini. So now the additional question. Soalan C, using a different container Y, okay, tadi kita kira, apa yang kita kira tadi, which is the equation that we have here, equation yang kita ada dekat sini, ialah dekat container X. Okay, K equals to negative 1 over 10 ln 22 over 27 ni ialah for container X. Okay, so setiap container dia punya K akan berbeza-beza lah. Okay, sebab beza size, beza tinggi, panjang, apa semua beza, materials dia. So K will change dekat sini. So for question C, dia kata using a different container Y whose K is 0.10 which is given to us. The question said determine time taken for the tea to cool down to room temperature. Okay, which is we know that the room temperature is 22. Okay, that means we have our H equals to 22. Okay, so kita cuba tulis. Ini for container Y. So equation kita daripada yang sini tadi, ini tak kisahlah container apa, ini memang general equation kita. So we take that, we have H equals to 54 exponent negative KT plus 22. Okay, the question gave us K is equals to 0.1. Okay, and dia cakap to cool down to room temperature, which is our H is equals to 22. Okay, now substitute what we have here. You should get 22 equals to 54
eksponen negatif 0.1 T plus 22. Okay. Jelas kat sini boleh? Nampak ke? Boleh. Boleh, Miss. Ini room temperature salah pula. Sini. Okay, now if we simplify this, 22 minus 22 will get 0. 0 divided by 54 also will get 0. So we should get exponent negative 0.1 T is equals to 0. Okay. So sebelum ni apa yang kita buat untuk cari T ialah kita boleh get rid of this exponent by ln both side. But the problem now is kalau kita ln dekat sini tak ada masalah. Dalam ln boleh jadi 0. Undefined. Undefined. Okay, dia akan jadi undefined. Okay, kalau kamu tekan calculator, ln 0, dia akan tulis maths error. Okay, tapi sebenarnya bukan maths error lah. Okay, apa yang kita boleh buat dekat sini ialah kita akan representkan. Contoh, saya tunjuk kamu graf. Tengok graf ni. Okay. Okay. So let's say this is your y, okay, your fx, exponent negative 0.1 t ataupun exponent negative t. Okay, graph exponent, graph exponent ada horizontal asymptote. So ada horizontal asymptote. So ini ialah exponent negative, okay, negative x, positive y, which means coming from second quadrant. So from second quadrant, dia punya horizontal asymptote dia ialah y. Tak nak pula dilukis. Main Kenapa Okay, so graf kamu sepatutnya akan jadi macam ni lah. Sorry, this is the time, this is your temperature. Okay, so this is the graph temperature versus time. Okay, so time ni daripada time tu semakin banyak lah kan. Tapi sekarang bila dia approach to 0, okay, ini time kamu 0 sorry, temperature kamu. Bila temperature kamu approach to 0, sebab sini kita ada 0, apa akan jadi dengan time dia? Apa yang kamu nampak jadi dengan time dia? Ini ialah temperature, ni daripada 22 tadi. Contoh ni daripada 22. Drop sampai ke 0, tapi dia tak bagi bawah. Okay, what will happen? Dia akan approach ke? Constant. Infinity. Infinity. Okay, time kamu akan approach ke infinity. So what we can conclude here, when H approaches to 0, H ialah temperature kamu. Saya pun tak tahu kenapa dia guna H. Okay, H approaches to 0, your time approaches to infinity. Okay, so apa yang kita boleh concludekan kat sini ialah time taken for the T to cool down to room temperature will be too long. To cool down to room temperature will be too long ataupun too long lah. Okay, dia lama sangat, which is sebab kita nampak dekat sini. Okay, when H approaches to 0, your time dia akan approach to infinity. Okay, boleh faham ke? Jelas ke kat sini? Nampak tak? Nampak, Kenapa Miss. Kenapa kita kena buat macam ni? Sebab the problem comes here bila kita tak boleh launchkan kosong tu. Okay, boleh ke? Sebab tu kita representkan pakai graph. Okay, jangan nampak takut pula sebab tiba-tiba ada graph. Okay, saya harap boleh lah dekat sini. So kita pergi tengok next question pula. Dia kata, in which of the two containers, X or Y, does the T cools down to room temperature faster? Okay, so kita ada container X, kita ada container Y. Okay, which is untuk container X dekat sini, kita dah cari dah. At T equals to 15, the temperature is 61.72.
at t equals to 15, h is equals to 61.72. So why not kita cari pula at t equals to 15 untuk kita punya container y. Okay, which is container y, kamu kena pakai equation yang dia bagilah. Okay, equation ini. Okay, sorry, ini equation ni. H equals to k yang dia bagi, 54 exponent negative 0.1 t plus 22. Okay, substitute 15 dekat sini, apa yang kita akan dapat? Berapa temperature kamu kalau kamu substitute 15 dekat sini? Thirty-four point zero five. 34.05. 34.05. Okay. Alright, so at 15 minutes. So how about kita cari pula dekat sini dia bagi tahu at after 10 minutes the temperature of T has decreased by 10 degrees Celsius untuk container X. Okay, untuk container X yang ini. Okay, so kita tahu at T equals to 10, H kita is equals to 66. Okay, why not kita cari pula 10 dekat sini. Substitutekan dalam equation tadi. What should you get? Substitutekan dalam equation ni. But now substitute 10 pula. 41.87. H is equals to 41.87. Okay, what can you see here? At time t equals to 10, okay, bila eksperimen tu dekat 10 minutes, temperature T kita 66 untuk container X, untuk container Y ialah 41.87. Okay. Untuk container X pula dekat 15 minit kita ada 61.72. Untuk container Y pula dia dah jadi 34.05. So what can you conclude here? X ataupun Y yang lebih faster? Y lebih fast. Okay. So kalau tengok daripada original pun when T equals to 0, H equals to 76, T equals to 0 sama juga, ini ialah 76. Kita tengok Y pun lagi cepat turun dekat 10 minutes. Okay, so that is one way to conclude lah mana satu yang lagi faster. Okay, tengok graph pun boleh juga sebenarnya, tapi kamu semua macam takut dengan graph, so saya tak nak tunjuk graph. Okay, so nak buat jalan kerja macam ni pun boleh juga. Jelas? Jelas ataupun tidak? Jelas, Miss. Jelas, Miss. Okay. So inilah soalan exam Miss, 2010. Ya saya. saya tak faham yang D tu Miss. Kenapa dia Kenapa? Yang- Apa yang kamu tak faham? kat bawah tu Miss? Yang ayat tu A, B, C, D. D yang ni? kan jawapan final dia Y is faster than X tu. Apa jawapan dia tulis? Y is faster than X. Oh, jawapan saya ke? Maksudnya Y, soalan dia dekat sini ialah dia cakap does the T cools which one? Which one? X dengan Y ke yang akan cools down to room temperature faster? Okay, mana satu? X ataupun Y? So kalau kita tengok dekat sini, Y lagi cepat turun. Okay, Y lagi cepat sejuk. Maksudnya Y akan reach 22 degree Celsius tu cepat daripada X lah. Sebab tu kita concludekan Y is faster than X. Okay, boleh ke? T dalam container Y tu lagi cepat turun ke room temperature than X. Okay, that's the whole sentence lah. Faham ke? Okay, faham Miss. Alright. So that's it for chapter 2. Okay, saya tak akan teruskan dah chapter 2. Please siapkan kamu punya tutorial. And now we are going to continue to chapter 3. Okay. Kita boleh take 5 minutes dulu. Take 5. Sementara kamu boleh buka nota kamu, tengok chapter 3 kamu. Miss, nak, Miss,
Hmm. Boleh saya tanya soalan exercise 3 untuk lecturer question 3 kak? Exercise 3, Untuk chapter 2. chapter 2. Exercise 3 number number 3. Number 3 miss. Ya miss. Kenapa? Apa yang kamu tak dapat? Saya tidak faham apa yang soalan cakap miss. The rate of cooling of an object varies with difference between temperature of the object and room temperature. Given that the temperature of object at any time t is theta and the constant room temperature is theta naught. Okay, so that's going to be your surrounding temperature. Okay, room temperature kita 20 degrees Celsius lah. Which is kita akan ada dekat sini d theta over dt equals to negative k theta minus 20. Find the general solution of this differential equation. Kita just boleh buat separable lah macam biasa. Okay, and then we want to find our A, which is at t equals to 0. Okay, so here the question said if it takes 12 minutes for the object to cool from 100 to 50 degrees Celsius. Okay, 100 ialah initial dia, t equals to 0, theta equals to 100. This you can find your A. Okay, so the next thing you want to find your K, lepas 12 minit dia ialah 50 degree Celsius. T equals to 15, theta equals to 50. Okay, then you can find your K, then you can find what the question asks here. Okay, find the time taken for the object to cool down from 50, which is 50 apa yang kita ada tadi lah, to 25. Simply inilah theta kamu. Boleh ke? Macam biasa je. Boleh miss. Thank you miss. Boleh. Okay. Wah. Delivery. Jadi mainkan.
Okay. Semua orang okay lagi? Okay, Miss. Okay, Miss. We are going to Okay, do this Miss. quickly so kita boleh stop awal sikit untuk quiz nanti. Okay, so apa yang kita belajar untuk chapter 3. Okay, so chapter 3 ni senang je. Okay, kamu semua dah tengok video? Ada yang Dah. tak habis Dah, lagi? Sudah, Miss. Sudah, senang betul? Kan? Sudah, Miss. Senang je Sudah. sebenarnya chapter 3. Susahnya biasanya bila tersalah kira, tersalah tekan kalkulator, tak tahu nak differentiate, okay, itu semua ada masalah lah dekat situ. Untuk chapter 3 ni sebenarnya tak ada langsung integration, okay. Prior topik yang kita akan jumpa ialah differentiation, sketching graph, itu je lah. Okay, kadang-kadang dia akan suruh integrate, tapi simple je lah, okay, very simple integration. Okay, so two main subtopics dekat sini ialah Newton-Raphson method dengan trapezoidal rule. Please use calculator. Okay, tolong tengok video saya macam mana nak guna calculator. Okay, saya tak galakkan lah untuk kamu tekan satu-satu walaupun kamu rasa kamu tak nak guna calculator susah. Tekan satu-satu yang selalunya akan menyebabkan kesalahan. Okay, so please guna cara yang saya explain dalam video lah. Untuk yang pakai kalkulator lama tu saya tak boleh nak tolong, saya pun tak pasti sebenarnya ada table tak. Okay, nanti kalau saya jumpa saya bagi tahulah. Okay, alright, so main subtopics ialah Newton-Raphson method dengan trapezoidal rule. Okay, so ini ialah macam mana kita nak cari x0 kita. Okay, ingat untuk Newton-Raphson method kita ada x0, okay, which is the first approximation. Okay, ini macam mana kita nak cari x0 kita. Okay, which is by using graphical method. Mesti kena sketch graph lah. Mesti kena sketch graph. So kita approximate antara dua intersection point tu. Bukan, kita approximate the intersection point tu sebagai x0 kita. Okay, ataupun kita guna algebraic method, which is kita substitutekan interval kita, mesti kena ada sign changes. Okay, so basically ini dengan ini tolong untuk dapat x0 kita. Alright, so kita pergi tengok kepada soalan. Kita tengok dulu soalan ni. Given to us two functions, y equals to ln 2 minus x, y equals to 3x minus 6. So the first question dia kata sketch the graph of the two functions. So kamu kena tahu sketch graph lah. So graph 3x minus 6 sepatutnya tak ada masalah. Okay, positive linear. Positive linear, y-intercept dekat sini 0, y-intercept dekat negative 6. Okay, sini ialah negative 6. Sini berapa? X-intercept dia berapa? Two. 2. Okay, so ini ialah y equals to 3x minus 6. Okay, so graph ln ingat ada vertical asymptote, which is vertical asymptote kita ialah x equals to 2. So here is your vertical asymptote. Okay, positive y, negative x. Positive y, negative x daripada kuadran kedua, ln ialah graph yang rapat kepada horizontal asymptote kita. Sorry, vertical asymptote kita. So here is your graph for ln. Okay, so ini adalah y equals to ln 2 minus x. Kalau tak ingat macam mana, macam biasalah boleh tengok video. Okay, kamu ada kelebihan video-video yang ada, so please boleh tengok balik, boleh refer balik, okay? Alright, so what's the number here? X-intercept untuk ln 2 minus x tu sama dengan berapa? One. 1, okay? So kalau siapa tak ingat macam mana nak cari x-intercept is when y equals to 0. So ln 2 minus x is equals to 0. So kita nak cari x, kita eksponenkan both sides. So 2 minus x equals to exponent 0. So kita ada x equals to 1. Betul? Betul. Exponent 0 ialah 1, so x is equals to 1. So as you can see from here, there is an intersection point dekat sini.
Okay, so interval kita dekat sini ialah x0 kita lah. Kita boleh assume sebenarnya ni ialah x kita. Okay, the first approximation kita. X0 kita. So kita boleh assume, kenapa saya tulis kecil sangat ni? So kita boleh assume any value between 1 dengan 2. Okay, so your interval is 1, 2. So kita boleh assume any value between 1 dengan 2 sebagai first approximation kita, which is comes to the next question. Dia kata hence, sebab tu kita lukis graph dekat sini, deduce the first approximation to the root of the equation ini. Okay, which is equation ni sebenarnya datang daripada ini dengan ini kita equatekan lah. Okay, so we can deduce that x0 is equals to basically 1.5 boleh, 1.6 boleh, 1.4 boleh. Okay, semua jawapan diterima lah. Okay, biasanya kita akan ambil nilai yang di tengah-tengah lah. Okay, so the next question ialah use Newton-Raphson method to calculate the root of equation correct to 4 decimal places, which is we have the equation, kita ada ln 2 minus x is equals to 3x minus 6. Okay, so Newton-Raphson method, the first step is you have to find your fx and your f prime x. Okay, so kita punya fx kita ialah ln 2 minus x minus 3x plus 6. Okay, dia mesti kena equals to 0. So bring everything on one side. And then we have to find our f prime x. Differentiate ln dapat apa? Tapi ingat, 1 over 2 minus x lagi? multiply by differentiate dalam. Yes. Okay, multiply by differentiate dalam, which is negative 1. Okay, so tolong ingat ni. So here will be negative. Sini akan jadi minus 3 lah. Differentiate 6 jadi 0. Okay, so the second step is to find your x0. Okay, the first approximation, which is we already have our first approximation, which is x0 dekat situ. So we have our x0 is equals to 1.5. Okay, now comes the Newton-Raphson method, the iteration. Okay, so the formula is xn plus 1 equals to xn minus fx over f prime x. So ambil semua ni letak dekat formula kita. Ln 2 minus xn minus 3xn plus 6 over negative 1 over 2 minus xn minus 3. Okay, kenapa kita letak n dekat x kita? Sebab kita tengah buat iteration, okay? Ini ialah untuk x0. Contoh, kita ada x0 kita is equals to 1.5. Okay, so kita teruskan untuk yang x1. Okay, sebab tu kita letak n dekat x kita ni. Alright, so ada dua benda yang kamu kena ingat. The first dengan second iteration mesti kena tunjuk substitution dia. Okay, which is kena tunjuk inilah. Ln 2 minus 5 minus 3, 1.5 plus 6 over negative 1 over 2 minus 1.5 minus 3. Okay, so this whole thing kena tunjuk untuk first dengan second. Okay, baru dapat markah. So the second thing that you have to remember is the decimal places mesti kena lebih satu daripada apa yang soalan minta. Okay, dua benda First, dua substitution mesti kena tunjuk. Dua extra 1 decimal places. Okay, so sekarang the question asks for decimal places. So kita kena letak 5 decimal places lah. So daripada sini sebenarnya memang yang ini kena tunjuk. Okay, memang ini kena tunjuk. Tapi tak kisah pun, kamu letak je. But then go to your calculator and find the answer. Okay, cuba cari jawapan dia apa dekat sini for your x1. Tekan calculator. X minus untuk kalkulator yang hitam, yang putih tu, yang baru tu, table dia dekat 9 kalau kamu tak jumpa. Mode table tu ialah 9, yang lain semua sama je. Tapi kita bukan buat table pun sekarang. Make sure masukkan yang X. Sorry, berapa? 1.6614. 6615. 37.
37. Okay, 1.66137. Okay, ingat the question asks for 4, kita mesti kena bagi 5. Okay, in fact kalau lagi panjang lagi bagus lah. Tapi yang penting jangan letak 4, jangan letak kurang daripada 4. Okay, so for second pun kena tunjuk juga ada substitution. Okay, ini semua markah lah. Minus ln 2 minus 1.66137 minus apa-apa-apa bahagi apa-apa-apa. And then the answer, pergi balik kepada calculator, tekan CALC, tekan answer and then we'll get the answer. Which is 1.65012. 2. Betul? Betul, Miss. Okay. So the rest, kamu refer je lah dekat terus kat calculator kamu. Which is X3 kita dapat 1.65003. 003. Okay. Masih lagi tak sama. Okay, the aim is to make this the same. Okay, dalam yang 5 decimal places tu, bukan 4 decimal places yang extra 1 tu mesti kena sama exact number. So X4 kita dekat sini ialah 1.65003. Okay, so now kita boleh stop. Ini kita panggil sebagai stopping criterion. Okay, now we can stop, but that is not the final answer. The final answer should be in 4 decimal places. And we have the answer X is equals to 1.65. Berapa? 00. Okay. So itu ialah Newton-Raphson method. Very, very senang sebenarnya. Okay. So macam saya cakap tadi, kita boleh choose any value between 1 dengan 2. Okay. Biasanya the nearest the value of your X naught, saya nak tulis ni. The nearest the X naught, the fewer your calculation. Okay, so the nearest the X naught to the answer, the fewer the calculation lah. Okay, sometimes dia boleh je jadi sampai X7 macam tu, ataupun sometimes dekat X tu kamu dah dapat jawapan dah. Okay, it all depends on the X naught lah, tapi tak kisah, biasanya kita ambil interval yang di tengah-tengah. Okay, to make it easy for us. Bila contoh, kalau kamu berhadapan dengan situation, kamu tekan CALC answer, jawapan dia masih tak habis and jawapan dia lain-lain, there's something problem here. Okay, dekat kamu punya differentiation. Okay, dekat kamu punya differentiation ataupun kamu masukkan equation yang salah dekat kamu punya calculator. So please check back the answer. Okay, boleh Newton-Raphson method? Boleh, Miss. Alright. Boleh, Boleh. Miss. Okay, so soalan ni lain sikit. Okay, lain sikit daripada yang kita buat, which is instead of dia bagi kita fx, dia bagi kita gx. Okay, so instead of dia suruh cari Newton-Raphson method for fx, dia suruh cari for gx equals to 1. So, apa yang kita kena buat dekat sini, we have to find our fx, which is let's say lah, kita punya fx kita ialah gx equals to 1 dekat sini. So, kita ada gx is equals to 1, which is this is our gx. Ada 2x minus 1 square root x plus 3 equals to 1. So that's going to be your equation. So ingat first step kamu nak cari fx. Fx mesti everything equals to 0. So bring everything to the other side including this one here. So kita boleh assume kita punya fx equals to 2x minus 1 square root x plus 3 minus 1. Okay. So the next thing sama sahajalah. Okay, beza dia lain sikit je dekat sini. Function dia je lain sikit dia bagi dekat kamu. Macam mana nak cari differentiation untuk ni? Guna apa? Product rule. Okay, product rule. So U equals to 2x minus 1, V equals to x plus 3 power 1 over 2. U prime is equals to 2. Macam mana differentiate ni? Power rule, 4 step. Power turun bawah. Power turun bawah. Salin balik power tolak 1. Power tolak 1. And the last step ialah
Differentiate dalam. Differentiate dalam. Okay, so masukkan dalam du prime plus uv prime kamu and then terus masuk dalam calculator lah. Okay, so lain sikit tapi masih lagi cara yang sama untuk guna Newton-Raphson method. Okay, so now kita tengok pula dekat trapezoidal rule. Trapezoidal rule ni lagi senang sebenarnya. Tolong pakai table. Okay, pakai calculator kamu untuk guna table. So jangan rajin sangat kamu kira satu-satu. Okay. Macam saya cakap tadi, untuk kalkulator yang putih hitam yang baru tu, table dia dekat 9 kalau tak silap saya lah. Okay. So, apa beza integral ini by using trapezoidal rule dengan kita integrate ni macam biasa, which is kat sini biasanya kita guna by part kan, definite integral kita. Okay, apa bezanya? Sebenarnya sama juga, kita nak cari area under the curve. Okay, kita nak cari area under the curve. Tapi kadang-kadang dalam soalan, contoh macam soalan tutorial kamu, soalan tutorial this one here, soalan 15, okay, by using substitution kita cari integral of ini. And then kita guna ini pula, kita guna cari soalan yang sama untuk by using trapezoidal method. Okay, dapat jawapan yang sama. Tapi, bukan, jawapan dapat yang lain. Okay, macam mana boleh lain? Sebab dekat sini dia kata compute the error. Okay, apa maksud error dekat sini ialah jawapan untuk definite integral kamu tolak jawapan yang kamu dapat daripada trapezoidal method kamu. Okay, itu error dia. So macam kenapa boleh ada error dekat sini? Sebab untuk trapezoidal method kita ni, kita approximate sahaja. Okay, approximate sahaja. Okay, the real value ialah by using definite integral. Real value untuk integration kita tu by using definite integral. Okay. So bila suruh compute the error, tolak sahaja. Okay, nilai yang definite integral kita cari macam biasa, tolak dengan by using trapezoidal rule. Okay, tapi tak apa, kita akan buat soalan ni nanti. Kita tengok dulu. Okay. Use the trapezoidal rule with 5 interval to find the approximate value of x sin x. So trapezoidal rule. First kena cari h, b minus a over n. Okay, A dengan B ialah limit kamu. N kita keyword apa yang kita kena ingat dekat N ni? Kalau dia bagi sub interval 6 apa N kita? 6. 6. Kalau dia bagi 4 strips apa N kita? 4. Okay, the only thing yang different dekat sini ialah ordinate. Kalau dia bagi 4 ordinate apa yang kita kena buat? Minus 1. Minus 1. Okay. So ordinate ni yang kamu kena take note dan tolong ingat. Okay. Okay. And kamu kena tolak 1. Okay. So here the question bagi kita 5 intervals. Okay. So we find our H first. H is equals to B minus A over 5, which is we have 2 over 5. Okay. So that is the first step. So the second step is your table. Okay. So tekanlah table kamu. Tapi sebelum apa-apa yang kita buat, kita baca soalan tadi, tiba-tiba kita nampak sin X dekat sini, apa yang kita kena buat dulu? Apa yang kamu kena buat? The first thing yang kamu kena buat ialah tak tahu nak buat apa. Calculator tukar mod radian. Yes, okay. Nampak sin X, mode mesti dalam radian. Okay, sebab dekat sini dia bagi limit kita 0 dengan 2. 0 dengan 2. Okay, 0 dengan 2 ni dia consider sebagai 2 radian lah. Okay, dia bukan, obviously dia bukan 2 degree. Okay, degree. Ya betul lah. Right, sebab tu kita tukarkan kalkulator kita dalam mode radian. Biasanya kalau tak dapat jawapan tu, biasanya kamu punya kalkulator tak dalam radian lah tu. Okay. Dah tekan table. Saya tak boleh nak tunjuk macam ni. Kamu kena tengok sendiri. Okay. Tekan mode, tekan 7 untuk kalkulator yang baru, tekan 9 which is dia cari fx, dia tanya fx which is fx kita ialah x sin x. Okay. Tekanlah x sin x dekat situ. Kalau soalan tanya cos
tak nak guna cos lah. Sin 4x. Okay, macam exit ticket kamu. Ada yang tak tahu nak tekan calculator sin 4x macam mana? Sin 4x sama je dengan sin x power 4. Okay, tekan bracket sin x power 4. The same thing dengan apa-apa power lah. Okay, tekan sin x, power kan sama dengan 4. Masukkan dalam calculator and then tekan equal. The calculator asks for start. Start is the value of A, which is A kita kosong. N is the value of B, B is 2. Step is the value of H. step value H, okay, which is 2/5. Then we get our value, okay. Memang ada dua kolom je kat situ. Biasa si common mistakes ialah kamu ingat dua-dua tu ialah Y and then kamu masukkan dekat sini 0, 0.4, 0.8. Sini kamu masukkan nilai yang sebelah. Ini common mistake yang selalu buat, okay, careless. Tidak kolom sebelah kanan, kolom sebelah kiri ialah X, which is dekat sini. Kolom sebelah kanan ialah Y, cuma dia tak pisahkan dia. Okay, so here kita tahu kita mesti start dengan A, X0 mesti start dengan A. And then we have to plus by H. Okay, plus by H dekat sini. Okay, itu kalau nak cari sendirilah ataupun tak salin je apa yang dalam kalkulator kamu. 0.4, kita ada 0.8, kita ada 1.2, kita ada 1.6, which is last one ialah tu. Mesti check balik, mesti berakhir dengan B. Okay, mula dengan A, mesti habis dengan B. Okay. So the first row for your Y, first row dengan last row mesti berada dekat first column. Okay, first row dengan last row mesti berada dekat first column. So here is 0 and here is, soalan minta berapa decimal places, tak bagi tahu. Kita assume je lah dia nak 3. Okay, contoh dia nak 3 decimal places. So dalam table mesti kena 4 decimal places. Okay, so here should be 0.069 8. Betul? Betul tak? Semua orang pegang kalkulator? Saya dapat lain ni. Okay. Hari Miss. Oh, saya yang tak tukar dalam reading. Sorry, kejap. Okay, sini ialah berapa? 1 point? 1.819. 8186. Okay, 8186. 5. So sini ialah 1.5993. Sini ialah 1.1184. Here is 0.5739. Yang tengah bersetuju. Mas Lini, your mic. 15577. Ada yang 5, ada yang 4, tapi tak apalah. Lebih tak apa, yang penting jangan kurang. Jangan 3 dan jangan kurang daripada 3. Okay? Betul ke apa yang saya dapat ni? Sama tak? Okay, so Sama Miss. Sama. Okay. And then kita just sum up row yang pertama, column A dengan column B. Okay, column B berapa? Tambahkan. Sorry. 3.4474. 4. Okay, so we have our A, our B. Okay, so next ialah step yang terakhir, formula kita lah. So we have the question 02 x sin x dx equals to h over 2
A plus 2B. This is your A, this is your B. Okay, so A is 1.8186 plus 2, 3.4474. Okay, and then we'll get the final answer. Okay, simple sahaja sebenarnya trapezoidal rule ni. Tak susah pun. Jelaskan semua orang, boleh ke? Boleh, Miss. Okay. Jelas, So, Miss. yang paling penting ialah bila jumpa trigo, calculator mesti dalam radian lah. Okay. Dan mesti kena extra 1 decimal places. Kalau kamu buat sama, biasanya dia akan terbundar terlebih awal and jawapan akhir dia akan lari lah biasanya. Okay, ingat kita tengah deal dengan soalan yang jawapan yang very small. Okay. Okay, let's go quickly to this question, soalan 14-15. Use the trapezoidal rule to estimate integral of fx from 0 to 1 from the data given below. They give us the table. Okay, lagilah senang kerja kita. But the problem now is, kita tahu kalau kita nak guna formula, we have to use the formula is integral of a of, kita gunalah fx dx. The formula is h over 2 a plus 2b. Mana kita nak dapatkan h kita? The table is given here. Mana kita nak dapatkan h? Table ni sebenarnya sama je dengan table yang kita lukis. Okay, bezanya dia sekalikan y kita. Okay, dia sekalikan y kita. Table ni basically sama dengan table yang dekat dalam calculator kamu lah. Okay, so cuma ini ialah A kamu. Okay, ini yang kolom pertama biasa kita buat. Ini ialah B kamu. Okay, but itu tak ada masalah lah. Kita boleh sum upkan kita punya A, kita boleh sum up ni kita punya B. But the problem now is kita tak ada H kita. Okay, biasanya kita cari H daripada N. Okay, B dengan A ada. Tapi N pun dia tak bagi kat kita. Macam mana kita nak cari H kita? Siapa boleh bagi tahu? 0.2 kan, Miss? Yes. Okay, biasanya X yang kita punya buat ni, kita nak cari ialah kita tambah by H, betul tak? Okay, kita plus by H. So to find our H, so sebenarnya kat sini, daripada sini ke sini kita tambah by H. Which is 0.25 minus 0, kita dapat H kita ialah 0.25. Okay, and then we can just go straight to the answer lah. Tambah ni, tambah per plus 2 apa. Okay, very simple sebenarnya tapi kadang-kadang kita confuse macam mana nak buat. Boleh? Okay. Boleh, Miss. Okay, Miss. Okay. So satu lagi soalan untuk Newton-Raphson method with initial approximation x1 equals to 1 to find root of 6 root 2. Macam nak sebut ni? Tak tahulah macam nak sebut. Root of 6 of 2. Macam mana tu? Kita tak ada. Ingat first thing kamu kena cari ialah fx kamu. Okay, saya tunjuk video yang sama dalam video. Soalan yang sama dalam video. Apa kita buat? Example yang 2, Miss. Apa kita kena buat? Soalan yang sama dalam video saya tunjukkan apa yang kita kena buat dekat sini. Untuk cari fx kita. Adakah fx kita sama dengan 6 tu, Miss. okay. Fx kamu, ini bukan fx kamu ini ialah value sahaja. Okay, ini bukan fx kamu. Kita kena letkan x kita equals to 6 root of 2. Okay, kamu kena letkan. Okay, so sekarang ini ialah function kamu. So to find your fx, everything has to be on one side. So pindahkan. Jangan letak x root 6 tu pula. Dia susahkan kerja kamu. So kita ada x power 6 equals to 2. So kita ada x6 minus 2 equals to 0. So we will have our fx equals to x6 minus 2. Okay, dan carilah f prime x macam biasa, guna Newton-Raphson method macam biasa. Okay.
Macam tak sempat untuk saya bincang ni. Tapi okay, kita pergi quickly untuk soalan number 6 ni dulu. Nanti kita sambung hari Khamis dengan tutorial yang lain. Sementara tu kamu boleh siapkan lah. Okay, so soalan nombor 6. The x coordinate of the point of intersection y equals to x square plus 1 over x and y equals to 1 over x square is p, where x greater than 0. Show that p is between 0.5 and 1. So, the first thing that you may do, kamu akan try to sketch the functions, betul tak? Okay, sebab dia suruh show that, dia suruh cari point of intersection dekat situ. Okay, sebenarnya dia bukan suruh cari point of intersection. Kalau kamu baca balik, kita sebenarnya dah tahu point of intersection kita ialah P. Okay, dia cuma suruh show that P is between 0.5 and 1. Okay, so sebenarnya kita tak perlu lukis pun. Walaupun kamu nampak graf ni macam susah nak lukis, kita tak perlu pun lukis sebenarnya. Okay, so we have a function x square plus 1 over x equals to 1 over x square. Okay, dua function ni kita letak sekali, pindahkan everything on one side. Minus 1 over x square equals to 0, and that's going to be your fx. X square plus 1 over x minus 1 over x square. Okay, so this is going to be our fx. The question said show that p is between 0.5 and 1. Okay, kalau kita tengok dekat sini, point intersection ialah kalau kita lukis graf, yes kita akan cari, kita akan jumpa dia punya point of intersection. Tapi kita ada satu lagi cara, which is algebraic method. Okay, so by using algebraic method, kamu pun akan showkan yang p is between 0.5 dengan 1. So apa yang kita kena buat ialah basically just substitute 0.5 dalam function kita, substitutekan 1 dekat dalam function kita dekat sini. Which is, apa yang akan jadi? Apa yang membuktikan yang p between the interval? Sign changes. Sign changes. Okay, the sign changes lah. Okay, so maybe ini kamu dapat greater than 0, ini maybe kamu dapat less than 0. So, kena buat conclusion lah. Since dia kata show, so we have to do the conclusion. Okay, so since there is a sign changes, between 0.5 and 1, P is between the interval. Okay, so kena baca balik soalan betul-betul. Soalan bukan suruh cari P tu apa. Okay, soalan bukan suruh cari P tu apa. Soalan suruh show that P is between 0.5 and 1. Okay, so the next question dekat sini dia kata use Newton-Raphson method to determine the value of P. Okay, sekarang baru dia suruh cari the value of P. Okay, value of P yang kita nak cari ni, x equals to P ni, kena guna Newton-Raphson method, which is kita guna Newton-Raphson method, the final answer is your P. Okay, but the first approximation kita boleh guna any value between 0.5 dengan 1. So biasanya kita guna yang di tengah-tengah. So kita boleh guna 0.25. So x naught kamu is equals to 0.25. Okay, tapi 0.25 ni bukan P kamu. Okay, ini baru approximation. So cari jawapan, dapat jawapan X apa, itulah P kamu. Okay, jelas ke kat sini? Miss bukan guna yang between 0.5 and 1. Sorry, yeah, 0.75, betul tak? .5 and 1. Yes, betul-betul. Okay, thank you, Miss. Okay. So 0.75 dekat sini. X naught kamu is 0.75. Okay. Right. So tak semestinya everything kamu kena sketching graph. Kalau dia suruh sketch, barulah kita sketch. Okay. Kalau dia tak suruh sketch, janganlah sketch. Okay. Okay. So itu sahaja. Kamu boleh buat dulu tutorial chapter 3 kamu, nanti hari Khamis kita akan discuss. Okay, so please make sure you do your tutorial. Sebab kalau tak, kamu takkan faham apa yang saya tengah cakap ni. Okay, so kamu boleh take time
kita teruskan dengan quiz chapter 2 objective questions. Ada 5 soalan. Tolonglah jawab betul-betul. Janganlah dapat 1 markah. Boleh? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh try. So kita start 3.35, kita habis jam 4. Boleh? Okay? We start at 3.30. Okay, Miss. Post dekat GC. Kamu stop at 4 PM. Okay, so that is all for today. I'll see you guys on Thursday. Okay? Thank you. Thank you, Miss. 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 Thank you, Miss.